kana mangga. Ana Moni. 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 Moni main di bawah sana, sahabat. Nanti kita ambil ya. Moni. Ini. No, no. Nak pegang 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 ni mino. No. No, enggak. Ya. Ya. Moni, Moni, hey, hey, Moni, Moni. Tidur ngantuk tidur Mina. Hei Mina, hei hei, tuh makan ini. Tidur. Mino, Mino, hey.
Morning, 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 morning. No. Eh. Makan ni. Nak tidur. Oh, dikasih makan lelari. Apa lelari itu waktu ini? Makan enak, mangga.
pegang, dulu pegang.